forget to subscribe my channel hang duk mana ass assalamualaikum selamat datang lagi ke channel hang mana mari kita dengar respon Rafizi Ramli terhadap apa Sanusi Nafi dipanggil polis untuk soal siasat terbahas sikit detail macam ini, ni menteri besar sementara Kedah Muhammad Fauzi Makno menafikan dakwaan dia da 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 dipanggil polis untuk dia soal siasat petang tadi menjawab pertanyaan Malaysia kini melalui WhatsApp berhubung dakwaan itu Sanusi hanya hany hany balas tak ada Perniagaan itu Perniagaan itu di tengah beberapa media melaporkan sebaliknya Termasuk satu laporan yang petik sumber dalaman polis Akhirnya tuan, mari kita dengar respon daripada Rasid Ramli Dia akhirnya tengok komen macam biasa Di ceramah Madani Sanusi sekarang demam kot demam Tadi bising, bising. Saya pun tengok, saya bimbang juga. Sebab ada berita semua orang-orang PAS, Perikatan Nasional kata, Sanusi telah ditahan sekali lagi oleh polis. Saya kata Allah takkan kena tahan sekali lagi kot. Nanti orang akan gunakan seolah-olah kerajaan perpaduan ini guna polis untuk tekan dia. Kemudian saya tengok tadi macam dia tak kena tahan tapi dia tidak dapat hadir untuk beberapa majlis kempen Perikatan Nasional. Tak ada sebab diberikan. Dia hanya tak dapat hadir. Saya rasa dia demam. dia demam sebab masalah dia ni makin bertimpa-timpa ni. Sebab itu malam ini saya kita main game teka-teki. Ha, saya tanya, kita semua jawab. Sebab setakat ini, dalam tempoh satu dua minggu berkempen ini, kita semua pengundi kami di sebelah kerajaan perpaduan ini, kita semua kena berteka-teki apa jawapan sanusi seterusnya untuk hari esok. Ini semua pasal REE ini, pasal nanti bumi. Uncle tahu tak negeri Kedah ni negeri kaya kaya sangat kaya rakyat saja miskin negeri kaya dia kaya sekarang sebab negeri Kedah ada deposit nadi bumi REE -E, antara yang paling besar dekat negara ini deposit REE -E ni saya tahu kita tak pernah tengok nadi bumi nadi bumi ni kita tengok emas kita tengok perak kita tengok tembaga lah Nade bumi ini kita tak pernah tengok lagi dengan mata kita. Nade bumi ini ialah logam yang sangat berharga yang digunakan di dalam peralatan-peralatan elektrik moden terutamanya bateri. Jadi kalau bateri, telefon kita pun pakai bateri. Kereta pun sekarang pakai bateri. Dan 10-15 tahun daripada sekarang, bila kita pasang solar di banyak tempat, Bukan saja kereta telefon pakai bateri, kita akan mula lihat bateri-bateri besar di seluruh negara yang digunakan untuk menyimpan tenaga solar yang kita jana daripada solar. Siang ada matahari, simpan dalam bateri. Malam bila tak ada matahari, kita ambil daripada bateri itu untuk pasang lampu semua. Jadi, sesiapa sahaja negara mana yang ada nadir bumi yang besar, maka dia akan jadi kaya. Kerana seluruh dunia lepas ini bergantung kepada elektrik daripada bateri. Dan ada beberapa tempat saja dalam dunia ini yang ada logam ini. Ada logam nadi bumi. China paling banyak. Tempat nombor dua di Australia. Dan sekarang ini tempat baru yang dikenal pasti banyak nadi bumi ialah di mana? Di Kedah. Haa. Ah, kaya itu yang Sanusi kata Kedah ini ada 43 trilion 43 trilion Uncle tahu berapa saiz dan kekayaan ekonomi negara kita sekarang 1.7 trilion maknanya kalau Kedah ni ada 43 trilion nadai bumi Maksudnya Kedah ni 40 kali ganda lebih kaya daripada seluruh Malaysia. Sebab itu Sanusi yakin lepas ini semua dia nak ambil alih. Pindeng pun dia nak masuk Kedah. Kuala Lumpur pun dia nak masuk Kedah. Sebab dia yakin Kedah kaya. Ha, memang Kedah kaya. Tapi kaya kalau diuruskan dengan baik. Ha, sebab itu Sanusi sekarang ni saya ingat dia demam. Sebab masalah yang didakwa berlaku pencurian Logam nadir bumi itu daripada satu hari ke satu hari, Saifuddin Nasution telah tunjuk bukti baru tiap-tiap hari. Itu yang menyebabkan semua kita kena berteka-teki. Bila Sanusi Kantoi, dia nak pusing kok mana? Kau nak kok mana lagi ni? Ha. Saya bagi contoh tak? Mula-mula bila Saifuddin tanya, Sanusi, kamu kena jawab Betulkah ada pencurian logam nadir bumi di Bukit Enggang dekat Sik? Oh, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, tak ada, Lepas tu dia makin hamun. Saifuddin tak guna lah, itulah, inilah, itulah kan. Lepas tu Saifuddin kan tunjukkan satu surat. Surat itu ialah surat yang dia sendiri tanda tangan minta kementerian dalam negeri. Masa itu menterinya Hamzah Zainuddin bagi lesen visa untuk bawa masuk pekerja-pekerja daripada China. Ini bukan China gurun, bukan China kulim. Kalau dia bagi kat China kurun kulim pun saya tak lah marah sangat. Dia bagi ke China kat Tanah Besar. Bawa masuk untuk bagi projek nadi bumi. Lepas tu bila bagi surat tu dia tak mengaku lagi. Ah ni tak ada kena mengena. Saya tak tahu, saya tak tahu, saya tak tahu. Kemudian pegawai dia pula kena tangkap dengan SPRM. Kena tangkap sebab memang syarikat milik kerajaan negeri terbabit dengan syarikat Cina itu yang sekarang ini sedang disiasat kerana pencurian dari bumi. Dia kata, tak, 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 ini semua fitnah ni, semua fitnah, fitnah, fitnah. Dia kata, saya tak kenal pun ini orang Cina ni. Nama dia apa? So, so, Seorang pun solo fire. Ha, solo fire. Ha. Uncle So lah Uncle So. So Uncle So ni sekarang. Pihak polis sekarang semua tengah cari. Mana Uncle So ni? Sebab dia ialah orang yang sedang disiasat. Sebagai tuan punya syarikat. Yang dituduh membawa keluar nadir bumi secara illegal. Secara haram. Sanusi kata apa? Saya tak kenal lah ini Uncle So. Tak pernah dengar, tak tahu. Hari seterusnya, Saifuddin tunjuk gambar. Ini gambar you dengan Uncle So ni. Ini Sanusi, ini Uncle So. ah ha, ini macam mana? You kata you tak kenal sama dia. Sanusi jawab, itu gambar saja. Saya ambil gambar tapi saya tak kenal dia. Lepas itu, Saifuddin tunjuk lagi dokumen. Dokumen gambar-gambar. Sanusi sendiri pergi melawat tapak. Ada enam gambar Sanusi sendiri pergi melawat tapak. Lubang-lubang korek itu semua dia dah tengok. Saudara -saudara. Sekarang Sanusi kata, Ya Allah, Uncle Sos itu sudah datang jumpa saya. Dia ini bawa kitab pasal logam nadir bumi. Ha. Daripada, tengok dalam masa seminggu. Eh. Daripada dia tak tahu apa-apa pasal REE kepada dia tak kenal uncle so, kepada dia ambil gambar saja tapi tak kenal, eh sekarang dia dah kenal dan dia boleh beritahu orang uncle so ini ialah pakar dalam logam Nade Bumi. Sebab itu saya rasa dia sekarang demam. Sebab dia tak tahu seminggu lagi kempen ini, apa lagi yang nak dikeluarkan sebab saya yakin kalaupun dia tak tahu sebenarnya berlaku perlombongan haram Nade Bumi dekat Bukit Enggang dekat Sik Dia sebenarnya tahu bahawa Uncle So itu datang kat Malaysia untuk REE Dia sebenarnya perlu bertanggungjawab Kerana syarikat-syarikat yang terbabit itu Termasuklah yang berkait dengan kerajaan negeri juga ha, Jadi tak apa bagi kat dia Saya nak jawab satu lagi Perkembangan terkini Perkembangan terkini kempen-kempen PAS dan Perikatan Nasional sekarang ini dia cukup marah kepada Anwar Ibrahim. Sebab Anwar Ibrahim umumkan ada pelaburan baru daripada syarikat Jerman bernilai 25 bilion dekat Kulim. Orang pas marahlah sebab dia kata, eh ini semua kerja sanusi. Kenapa Anwar mau claim cakap dia punya kerja? Saya beritahu itu bukan kerja sanusi. Itu kerja Anwar Ibrahim dan Kerajaan Persekutuan. Seluruh projek Kulim High Tech Park itu ialah projek Kerajaan Persekutuan. Malah kalau Uncle tengok billboard besar-besar. Dekat-dekat Kedah ni, dekat Gurun pun mesti ada ni. Sanusi tunjuk gigi dia cakap pencapaian projek-projek besar. Kalau tengok setiap satu projek tu, semua projek Kerajaan Persekutuan. Bukan projek Negeri Kedah pun. Tapi dia mengaku dia punya. Lepas tu dia beritahu kat budak-budak Selain perut saya besar Selain saya boleh main bola Saya juga boleh bawa pelabur-pelabur asing Masuk kat kedah Sebab itu kena bagi saya jadi menteri besar sekali lagi Sebab itu saya nak jawab malam ini Orang PAS marah dekat Anwar Marah dekat saya Sebab dia kata itu kerja sanusi Itu kejayaan sanusi Sebab sanusilah pelabur-pelabur ini masuk ada yang beritahu katalah Rafizi tak tahu bahawa kilang Infineon itu memang sudah ada dekat Kedah daripada dulu pun lagi. Saya nak cakap pasal ekonomi sikit uncle. Ni orang yang bisnes mungkin tahu mungkin faham kan. Memang betul Infineon tu syarikat chip Semiconductor daripada Jerman. Memang dia dah buka dekat Malaysia ni lama dah. Dia dah 20 tahun lebih kat Malaysia. Kilang dia yang pertama di Melaka. Kemudian bila dibuka kilang baru, kerajaan persekutuan masa itu telah membangunkan Kulim High Tech Park. Jadi dia pun buka kilang kedua dia dekat Kulim High Tech Park. Di kalangan yang mendengar ini dan juga yang menonton dekat luar, mungkin ada di antara kita yang pernah kerja dengan syarikat antarabangsa. Kita kerja dengan multinational companies, MNCs. Eh? Bila keputusan untuk buat pelaburan baru berpuluh bilion, keputusan itu sebenarnya siapa yang buat keputusan itu? Orang dekat Malaysia ke ataupun orang dekat ibu pejabat? Yang buat keputusan ialah orang-orang yang di ibu pejabat di Jerman. Jadi cara dia begini. Infineon ini ada operasi dia dekat Malaysia, ada operasi dekat Singapura, ada operasi di negara-negara lain. Dia syarikat antarabangsa. Jadi bila tahun ini dia kata saya ada 25 bilion tambahan, 5 bilion euro untuk buka kilang baru, maka semua operasi dia di seluruh dunia ini akan cuba meyakinkan ibu pejabat dia untuk buka dekat negeri dia. Mereka pun bersaing. Saya pernah terlibat contohnya dalam satu usaha yang satu syarikat gergasi Malaysia ini, ini masa saya bukan dalam politik. Masa ini saya ada company sendiri, saya ada membantu, ada benda yang saya boleh bantu yang syarikat itu nak yakinkan ibu pejabat dia di China supaya buka satu pelaburan baru bukan di China, buka di Malaysia. Jadi mereka pun kena yakinkan ibu pejabat dia juga. Samalah macam pelaburan baru Infineon 25 bilion ini. Memang dia pun nak yakinkan juga ibu pejabat dia dekat Jerman mesti buka dekat Malaysia. Jangan buka dekat India, jangan buka dekat Singapura. Baik eh. Bayangkan kalau uncle jadi CEO Infineon, bayang je lah bayang. Bayang kalau uncle jadi CEO Infineon dekat Jerman. Kenapa uncle nak pilih satu negara A bukan negara B? Kenapa mesti pergi negara B bukan negara A? Apa sebenarnya ciri-ciri yang dipilih untuk menentukan dekat mana nak melabur 25 bilion? Uncle rasa apa dia? Ada orang tahu siapa yang bercita-cita nak jadi CEO kat sini orang guru yang tak? Orang gurun tak mau jadi CEO ke? Ada orang kata insentif berapa banyak kerajaan bagi wang. Tak betul. Ada orang juga kata berapa banyak potongan cukai yang kerajaan bagi. Pun tak betul. Satu ciri utama sekarang, pelabur-pelabur antarabangsa, terutamanya syarikat semikonduktor macam Infineon yang menggunakan tenaga elektrik yang banyak sebab dia buat wafer semikonduktor semua ni, dia pakai elektrik yang banyak. Satu ciri yang utama ialah dia melihat sama ada negara itu mempunyai kapasiti penjanaan dan pembekalan elektrik solar yang tinggi ke tidak sebab negara-negara ini syarikat-syarikat ini pelabur mereka pemilik mereka pemegang saham semua di negara barat Eropah mereka meletakkan syarat yang tinggi bahawa mana-mana operasi syarikat mereka mestilah patuh kepada peraturan menyelamatkan iklim sebab sekarang ini dunia tengah panas. Jadi mereka tak nak syarikat mereka itu turut bertanggungjawab kepada pemanasan suhu global. Sebab itu kita dok dengar ni, dengar kalau baca ni orang kulim, orang gurun kaya-kaya, kalau tengok annual report daripada syarikat besar-besar, semua akan melaporkan, melaporkan tentang ESG tentang climate change tentang green compliance maksudnya begini pelabur-pelabur ke -pelabur dia nak cari syarikat yang mempunyai bekalan elektrik yang boleh baru renewable energy ataupun solar yang tinggi kalau dia melabur dalam syarikat yang tak banyak solar dia tak banyak guna elektrik solar saham syarikat tu jatuh orang tak nak beli. Orang hanya nak beli syarikat-syarikat yang dia banyak guna tenaga solar. Eh? Macam mana ini berkaitan dengan Infineon? Sebab itu, dua minggu lepas, bila Datuk Seri Anwar Ibrahim lancarkan ekonomi madani, macam mana kita nak plan ekonomi kita, kalau Uncle Aunty sedara-sedari ingat, petang itu, saya lancarkan pelan peralihan tenaga negara. Sebab kalau Perikatan Nasional tanya kita berkali-kali macam mana nak tarik pelaburan asing, cara dia ialah kita kena meningkatkan kapasiti penjanaan tenaga boleh baru. Solar di negara kita. Lagi banyak solar, lagi banyak syarikat pelabur besar-besar nak masuk ke Malaysia kerana mereka memang sedang mencari negara-negara yang boleh membekalkan tenaga solar kerana itu kehendak pemegang-pemegang saham mereka. Yang itulah sebenarnya yang melibat melibatkan Infineon. Sebab itu bila kita rancang ekonomi, kita macam doktor. Ada doktor tak kat sini? Ha doktor, ada orang datang sakit tak? Mula-mula kita tanya, you sakit apa? Kemudian kita cek sama dia. Lepas kita cek, kita dah dapat test semua, barulah kita bagi dia ubat. Ekonomi macam itu juga. Bila kita ambil alih tujuh bulan dulu, kita habiskan dua tiga bulan pertama untuk kita semak sebenarnya apa yang sakitnya dengan ekonomi Malaysia. Ada benda yang kita dah tahu, korupsi, rasuah, macam-macam tu kita dah tahu. Yang itu kita boleh ubah dengan mudah. Tapi kalau pun kita tidak ada rasuah, kalau pun negara kita ni politik stabil, kita masih lagi ada beberapa cabaran yang besar dan cabaran yang paling besar ialah menyediakan sistem dan industri tenaga elektrik yang patuh kepada keperluan hijau. Kerana hanya apabila kita ada ini, kita akan berjaya meyakinkan kilang-kilang syarikat-syarikat besar ini untuk mengalihkan kilang dia yang sekarang ini tak pakai tenaga solar kepada negara Malaysia. Karena bila itu berlaku, kilang-kilang itu akan mendapat sambutan yang lebih baik di kalangan pembeli-pembeli saham mereka. Sebab itu ada orang duk tanya saya bila saya cerita pasal solar, saya cerita pasal selepas ini kita akan benarkan orang ramai me menyewakan bumbung mereka kepada syarikat-syarikat untuk menjana solar. Ada orang beritahu saya, kamu ni menteri apa? Kamu menteri ekonomi ke menteri alam sekitar? Itu sebab orang yang tanya tu walaun walaun tu bodoh. Dia tak tahu sebenarnya Perkara penting untuk ekonomi negara kita ialah memastikan ada daya tarikan baru yang sebagai magnet boleh tarik pelaburan-pelaburan ini. Sebab itu Datuk Seri Anwar Ibrahim kata, bila Infineon mengumumkan pelaburan baru 25 bilion, itu selaras dengan ekonomi Madani ialah kerana ia turut dipengaruhi oleh rancangan kita untuk menjadikan Malaysia sebagai bateri solar paling besar di rantau ini secara-seri. <tuk> Kalau tak ada rancangan, itu dia tak datanglah. Bukan sebab Sanusi tunjuk sengih tunjuk perut tiba-tiba pelabur datang. Jadi sebab itu saudara-saudari saya tahu kita pun tak nak tarik sampai pukul 12. Satu sebab saya takut saya telajak nanti calon akan ada masalah dengan SPR. Kedua, kita semua nak balik. Saya pun nak kena pergi Penang esok mula pagi. Saya nak rumuskan begini. Malaysia berada pada landasan yang betul. Dia bukan boleh berlaku serta-merta. Kalau kita sakit lama, kita pergi jumpa doktor. Doktor yang baik sekalipun, Lepas dia dah sema, ambil X-ray, buat MRI, ambil cek darah semua. Dia tunggu keputusan daripada makmal darah. Lepas dia pasti ini sebab dia, dia bagi ubat. Ubat itu bukannya serta-merta akan jadi. Tapi dia pulih sedikit demi sedikit. Kita boleh rasa yang kita makin baik. Kalau dulu tak boleh bangun, sekarang boleh bangun. Kalau dulu makan tak boleh, dah boleh mula makan. Ekonomi dan negara pun macam itulah. Selepas tujuh bulan, kita berada di landasan yang baik. Ekonomi kita makin pulih. Harga barang makin stabil. Ingat tak dulu, dua bulan lepas, geng-geng Perikatan Nasional ni semua buat cerita, dua bulan, bulan Ogos dia kata, bulan Ogos, Harga barang akan naik 20%. Sekarang bulan berapa? Dah bulan Ogos dah. Harga barang ada naik 20%. Harga ayam turun adalah. Harga minyak masak kekal. Harga barang kekal macam biasa, lebih murah daripada zaman mereka memerintah pun. Jadi kita berada dalam keadaan yang semakin baik landasan betul. Esok 7 eh bukan esok lusa. Lusa 7 hari bulan Ogos. Saya sendiri akan bentangkan satu kertas dasar yang bagi saya cukup penting untuk anak-anak dan adik-adik kita. Iaitu kertas dasar mengenai macam mana kita nak menaikkan gaji pekerja-pekerja di seluruh Malaysia. Sebab kita tak boleh biarkan dah gaji macam sekarang ini. Sebelum ini kerajaan tak nak campur tangan soal gaji. Ah Gaji itu pandai-pandai you lah. Jadi kalau yang ada bisnes kecil macam dekat gurun, kita nak bayar gaji pekerja kita tinggi pun kita tak mampu. Kalau kita nak bayar pun kita tak mampu. Jadi kalau kerajaan bergaduh, suruh syarikat bayar gaji tinggi pun tak jadi. Jadi macam mana kita nak bagi gaji mula naik setiap tahun ini secara berkala? Kerajaan kena bagi duit lah. Itu ya kerajaan kena ambil sejumlah wang daripada cukai yang kita kutip daripada rakyat ini kita kena peruntukkan untuk kita bekerjasama dengan majikan-majikan majikan untuk menaikkan gaji pekerja-pekerja hari Isnin ini tugas saya ialah meyakinkan Datuk Seri Anwar Ibrahim bahawa kerajaan perlu memperuntukkan wang setiap tahun dan bekerjasama dengan majikan-majikan untuk menaikkan gaji pekerja-pekerja semua orang sekali lagi. Uncle tepuk, nanti uncle tolong hantar message kepada Anwar Ibrahim tolong setuju. Ha, nanti saya cadang dia tak setuju apa lah, ya. Jadi hari Senin ini juga buat pertama kali dalam sejarah negara kita kerajaan akan campur tangan untuk menaikkan gaji pekerja-pekerja kita. Yang majikan pun akan dapat bantu pekerja lebih baik kerana boleh bayar gaji yang lebih tinggi, kerajaan bantu. Yang pekerja-pekerja pun akan mula dapat kenaikan gaji yang lebih munasabah daripada satu tahun ke satu tahun. Supaya lima, sepuluh tahun daripada sekarang, gaji pekerja-pekerja kita ini naik berkadar langsung dengan sumbangan mereka kepada keuntungan ekonomi kita. Kita juga dah mula tengok pelaburan demi pelaburan dan sebab itu pilihan raya negeri kali ini adalah cukup penting untuk kita buktikan bahawa kita tolak ke tepi politik perkauman politik identiti yang kerjanya tak habis-habis untuk menjatuhkan kerajaan ini masa untuk kita bekerja ini masa untuk kita terima hakikat kalau kamu pembangkang pembangkanglah Bagilah peluang kepada kerajaan yang ada untuk membaiki negara. Lima tahun lagi kita lawanlah dalam pilihan raya. Kerana akhirnya yang penting ialah kebajikan rakyat. Dan saya yakin seperti mana yang kita sudah mula nampak di Kelantan. Kita insya Allah akan mengekalkan Selangor, Negeri Sembilan dan Pulau Pinang. Tak ada masalah. Insya Allah kita akan kekal di negeri-negeri tersebut. Yang jadi persoalan sekarang ini ialah kedah. Kita nak tengok sama ada kemenangan yang lebih kepada calon-calon kerajaan perpaduan. Kalaupun kita tak boleh membentuk kerajaan, kita nak pastikan bahawa kita ada pembangkang yang kuat supaya negeri ini tidak diwakili secara berterusan oleh seorang badut seperti Sanusi. Ha eh. Jadi sebab itu akhir sekali saya nak minta tolong satu saja, satu saja. Sahabat-sahabat yang Cina, sahabat-sahabat yang India kali ini kena yakinkan semua kaum keluarga kita untuk keluar mengundi. Dalam pilihan raya umum yang lepas November, salah satu sebab kenapa PAS menang besar di Kedah ialah kerana jumlah pengundi bukan Melayu yang keluar itu rendah. Buat kali pertama selepas 2008, 2013, 2018 selalunya jumlah keluar mengundi oleh pengundi Cina dan India ialah atas 80%. 81%, 82%, baru-baru ini 68%. Ada 15% pengundi Cina dan pengundi India yang tidak keluar. Jadi kalau kita nak pastikan... ...kemenangan kerusi macam Gurun... ...macam Kulim... ...macam Suka Menanti... ...semua kerusi-kerusi kita... ...kita kena pastikan... ...pengundi China dan India... ...keluar beramai-ramai... ...macam dalam pilihan raya-pilihan raya sebelum ini. Boleh ke tidak? Boleh. Yang kedua... ...saya nak minta yang Melayu... ...yang tua-tua... ...yang abang kakak Melayu... ...dulu... 10 15 tahun lepas kita selalu cakap adik-adik yang muda tolong balik kampung yakinkan mak ayah suruh berubah ha. Sekarang ni terbalik sebab yang sokong perikatan nasional ni budak-budak umur 18 ke 24 tahun. Yang 25 tahun ke atas ni semua dah sokong kita. Tapi mereka ramai. Sebab dia kali pertama Dia pendaftaran otomatik Memang betul Yang muda-muda ini lagi suka TikTok Dia tengok Sanusi Wah comelnya Sanusi ha. Dia tak kisah Sanusi ini boleh buat kerja ke tidak Dia tengok Sanusi comel bulat Jadi saya nak minta yang Melayu pula Yang abang kakak Melayu Yang makcik-pakcik Tolong nasihatkan kepada pengundi-pengundi muda Bahawa Pilihan memilih kajian ini bukan memilih badut. Kalau pilihan raya negeri ini ialah untuk memilih ketua badut Kedah, bolehlah. Saya pun akan undi Sanusi. Tapi ini kita nak pilih menteri besar. Kita nak pilih menteri besar yang boleh mentadbir negeri seiring dengan kerajaan persekutuan supaya kita boleh tumpu bawa seberapa banyak pelaburan baru. Jadi kena juga nasihatkan pengundi-pengundi muda Melayu kita bahawa kalaupun kamu tak suka Rafizi sebab gigi dia jongkang-jongkek macam Sanusi kata tapi paling kurang dengarlah juga demi masa depan kamu. Ah okay, kita tuan, tuan komen saya saya baca detail sikit lagi di masa kini ni terdahulu Malaysia Gazette melaporkan pengerusi PN kena itu dia dipanggil polis petang tadi. Ia selepas dia tidak hadir ke program sembang santai di di taman serai wangi di padang serai pada jam 5 petang wakil tuan kuasa pengelola PM beritahu hadir hadirin bahawa Francis tidak dapat hadir ekoran masalah keselamatan yang yang serius panglima perang kita selalu satu tak dapat hadir petang ni kerana isu keselamatan dia sebenarnya telah datang selalu jalan tetapi di sebagai isu lebih berat lebih serius maka dia tidak dapat hadir bersama kita okey tuan-tuan nampaknya panglima perang pun kita tahulah tempat dulu ni isu not winning bila polis call pun dia tak nak angkat, dia tak nak pergi. Kata paling perang, tak tahulah paling perang apa. Okey tuan-tuan, mari kita terus menyokong kerajaan perbuatan PMI Anwar Ibrahim. Jangan lupa undikan yang perbuatan pada 12 hari berlaku. Assalamualaikum.